Hai, bersama saya Sir Uzairi dengan pemegang whiteboard saya lah, Sir Badang. Okay, so hari ni kita akan ajar korang nak CPA 6 dengan apa congak lah. So we start dengan, tapi sebelum nak belajar CPA 6, you have to belajar CPA 5 dulu. So macam nak buat? Kita buat CPA 5 dulu. So kalau CPA 5, kita, saya tak nak ajar awak menghafal, saya nak ajar awak cara berfikir. Kita mula dengan 4 darab 5. Semua orang dah hafal betul? 20, tapi itu ubah sikit. 4 separuh kan berapa dapat? 2. Tambah kosong belakang. Boleh? Saya tak lilah 6 pula darab 5. 6 separuh kan? 3. Tambah berapa? Kosong belakang. Dapat dah? So 8 bagi apa 8 darab 5. So jadi berapa sini? Good. Berapa belakang? Bagus. Boleh. Sekarang kita ubah yang next one. Katakan awak dapat nombor ganjil lah. Sebab ni semua nombor genap kan. Katakan dapat nombor ganjil. Kita bagi sini ialah 5 darabkan dengan 5. 5 separuh kan? Tak boleh nak separuh kan? Awak ada RM5, awak ada 2 girlfriend. So dah buat RM1. RM2.5. So 2.5 dekat sini. Kalau tambah kosong tak ada beza. Kita buangkan point dia. Boleh? So kita buat 7 darab 5 jadi berapa? Separuh kan berapa dapat? 3.5 buat apa? Buang point. So dapat the numbers lah. Okay. So macam mana kalau kita buat bigger numbers? Kita bagi sini lah 4, 8, 6, 4. Kita buat semua nombor genap dulu. Saya kerja apa sini? Separuh? 2, good. Lagi apa? 4 lagi. 3, this one. 2, belakang ni berapa? Kosong, siap dah. Boleh? You can check dekat rumah. Tapi katakan CV6, macam nak buat CV6 pula? Katakan kita bagi sini lah 7 darabkan dengan 6. Atau nak kita buat dengan 8 dulu lah. 8 darabkan dengan 6, kita buat nombor kecil dulu. So sekarang ni lah, sebelum nak buat CV6, kita dah tahu CV5 tau. Kita buatkan CV5 dulu. 8 dan 5? 8 separuh kan? 4. Tambah apa? Kosong. Tambah balik nombor ni. Berapa? 8 dekat sini. Berapa dapat? 48. Okay. Sekarang ni kalau awak guna nombor kecil, dia akan jadi menyusahkan. Cuma kita guna nombor besar pula. Okay. Katakan saya bagi sini ialah 16 darabkan dengan 6. 16 separuh kan? 8. Tambah apa belakang? Kosong. Tambah nombor dia balik. Berapa dapat sini? 16. Berapa dapat? 96. Siap dah dia. Boleh. Okay, last one kita cuba buat. Last one. Katakan saya bagi sini 18 darabkan dengan 6. 18 separuhkan 9. Tambah berapa belakang? Kosong. Tambah dengan berapa? 18. Berapa dapat? 8. 10. 108. Siap dah. Okay, so itu sahaja untuk CV6. Tapi apa, you can try buat dengan nombor awak sendiri. You try congak sendiri. Hai, okay, next one lah untuk CP12. Kita akan mulakan dengan untuk CP12. So kalau CP12 ni, selalunya this one is for standard 6 lah. Mungkin ada form 3 yang tak okay, ataupun mungkin form 5, atau mungkin orang yang dah tua pun yang tak okay CP12. Contohnya, kita tanya 7 darab 12. 7 darab 12. 83. 83. Boleh dia sekali? Tak boleh lah cikgu. Tolong saya cikgu. Okay. Memang banyak ni. Sekarang ni kita buat simple way. Saya tak nak awak hafal sebenarnya. Kita start dengan CPA 11. Semua orang tahu CPA 11. Favorite semua orang. Saya bagi sini lah 1 darab 11. Berapa dapat? 11. 2 darab 11? 22. 3 darab 11? 30. 30. 3. 4 darab 11? 44. Sekarang kita mulakan dengan ini dulu. Bila kita sebut CPA 11, semua orang okey. But CPA 12 je jadi macam susahnya. Sebenarnya benda sama je. Sebab apa? Kalau saya padam ni, jadi 2. Tambah balik nombor depan ni, berapa? 1. So, berapa dapat jawapan dia? 12. Okay, sekarang ni maksudnya apa? Ni tukar jadi apa? 2. Tambah nombor depan ni berapa? 2. Berapa dapat? 24. Boleh? Okay, yang bawah ni kita cuba congak sekejap. Saya tukar jadi 12. 3 darab 11 dah 33. Tambah dengan nombor depan berapa? 3. So, berapa dapat? 30. 36 dekat sini. Alright? So next one, kalau saya tengok 4 darab 12, so 4 darab berapa dulu? 11, berapa dapat? 44. Tambah dengan nombor depan berapa? 4, berapa dapat? 48. Yes. Tadi kalau tadi ni sebadan tadi jawab, dia jawab salah 83. Kita cuba try lagi sekali. 7 darab 12, 7 darab berapa dulu? 77. Okay, tambah berapa? Tambah dengan 7. Berapa dapat? 84. Yes. Dia memang tak betul sangat lah otak dia. Okay. Okay, kita test lagi sekali. Kita test nombor besar lagi. 9 darab 12. Badang 90 berapa? 99. Okay. 99 campur dengan 9. Yes. Berapa dapat jawapan? Jadi 108. Yes. So you can try kat dekat rumah benda ni. Boleh? Silap makan. Boleh tak bawa